Ngeranku i Kelby Flores Adolising untuk ngadal mantap di atas kota Marudu. Maganu do pasuatan diti do memasang ketebian tada tagayo do keamatan. Konsigo Tati Kelby Flores Adolising untuk ngadal di atas kota Marudu. Nampaknya ramai penyokong untuk ngadal kota Marudu. Baiklah, pakaian tradisi yang dipakai dipanggil sinudot dari suku kaum Sonsogon di daerah kota Marudu. Baju tradisi suku kaum Sonsogon yaitu sinudot dijahit daripada kain hitam atau biru gelap. Baju dihiasi dengan sulaman berbentuk bunga, daun, dan orang di seluruh bahagian baju. Selain itu, bahagian depan baju terdapat 6 lajur dan 3 baris butang tersebut. Jumlah baris dan lajur butang dijahit mengikut kesesuaian panjang baju. Akhir sekali, pergelangan tangan dan leher baju dilekatkan kain merah bersaiz kecil. Baju tradisi ini juga dipakai bersama beberapa hiasan, yaitu haboi, gelang tangan, tangkong, himpogot, rantai leher, dan anting-anting. Itati Kelby Flores Adolising runduk ngadau mentadi watas kota Marudu. Pasti bertutur dalam bahasa ibunda, yaitu bahasa dusun, bahasa Melayu, dan Inggris. Tepukan gemuruh hadirin sekalian untuk ngadau kota Marudu, Kelby Flores Adolising. Untuk ngadal mantap di atas suara, hakiannya ada kesuatan diti dan memaksud ketebian tadau gayung dua keamata tahun 2020. Konsikan. Konsigo Tati Florina Willy untuk ngadal tuaran. Tati Florina memakai pakaian tradisi Sinurangga Tenggilan. Nama Sinurangga ini telah digunakan oleh masyarakat etnik Dusun Tindal Tenggilan semenjak dari dahulu. Baju Sinurangga diperbuat daripada kain baldu, akan tetapi disebabkan ekonomi pada zaman dahulu susah dan kain baldu bukan senang diperolehi serta mahal, maka segelintir orang yang kurang mampu menggunakan kain cotton atau kain siam. Baju Sinurangga dipotong segi 4 tepat dan menampakkan bahagian perut. Disebabkan peredaran zaman, maka baju ini mengenakan lapisan baju berwarna putih di bahagian dalam agar tidak menampakkan bahagian perut. Baju disulam dengan benang. Sulaman ini dinamakan Tininago, Sino Rusut, dan Kinaram Kondi. Manakala gono pula disulam Liangkit, Sina Pasapad, Rinante Rante, tepi bawah gonob disulam corak Kinaram Kondi atau jari helang. Tati Florina sedang bekerja sebagai seorang terapis dalam bidang kecantikan dan hobi beliau sudah tentunya bersolek, menyanyi, bermain alat muzik seperti kulintangan dan gong. Beliau fasih bertutur dalam bahasa ibunda yaitu bahasa dusun, bahasa Melayu dan juga bahasa Inggris. Dan matlamat hidup beliau ialah untuk face what you fear. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk ngadau tuaran Tati Florina Willy. Selamat pagi, aku Jodrina Biri untuk ngadau Lakini Manuwo Lahadaku.
Tuai sa kesempatan situno, aku waang mengucap selamat menyambut lunak kalapadan Orewagu 2020 Om Talu. Pada salam syukur. Kita hadirkan untuk ngadau daerah Lahad Datu, Cik John Rina Biring. John Rina Biring untuk ngadau Lahad Datu menampilkan pakaian tradisi yang dipanggil Sabung Niklap Toko. Sabung Niklap Toko atau lebih dikenali dengan panggilan baju toko diperbuat menggunakan kain kapas, kain marong, merupakan pakaian yang dipakai untuk majelis-majelis keramaian dan juga dipakai untuk majelis perkawinan suatu masa dahulu oleh masyarakat dusun Sumpan yang terdapat di daerah Lahad Datu. Pakaian ini mempunyai sulaman talambung yang dijahit berlandaskan ikatan rotan. Pada pakaian tersebut dipanggil diraut, terdiri dari beberapa corak ikuk disis, ampilit, dan pusat bulanan. Untuk ngadau daerah Lahad Datu bercita-cita untuk menjadi seorang yang berjaya dan bertugas kini sebagai juru rawat. Tepukan gemuruh hadirin sekalian untuk ngadau Lahad Datu, Cik John Rina Biring. Kopi Bosbian, Izo Ibalesa Sipa JP Francis untuk ngadau si pitang dupong ibu dupong podok tahu Mangkanu zo ko sebatan titi semua mason koto bian sadau sagazo do keamatan dupong ibu dupong podok tahu keamatan mengbasanan pipong puluhan koto wadah. Kota Wadan untuk ngadau si pitang Tati Valesa Schiffer JP Francis. Pakaian tradisi yang dipakai oleh Tati Valesa Schiffer ialah baju tradisi Kadazan Penampang Sinuanga. Pakaian tradisi Sinuanga Penampang dihiasi dengan 2 bamban emas, 2 gelang emas, 3 himpogo, 3 tangkong, 1 dodog, dan pakaian ini menggunakan kain baldu serta dihiasi dengan siling emas. Pakaian tradisi Sinuanga ini sesuai dipakai pada majlis perkawinan, adat istiadat, dan sudah tentunya pesta keamatan. Cita-cita Tati Valesa ialah untuk menjadi seorang businesswoman dan hobi beliau ialah memasak, bersukan dan juga membuat konten. Tati Valesa fasih bertutur dalam bahasa ibunda iaitu bahasa Kadazan, bahasa Melayu, dan juga bahasa Inggris. Ini dia untuk ngadau si pitang Tati Valesa Schiffer JP Francis yang memakai baju tradisi Sinuanga Penampang. Kopi senangan Om Tabib Sopuruan, Yoku I Eva Sandra Edwin untuk ngadau mantat KDCA Pulau Pinang, Maganu Oku Dekasiwatan Diti, Domo Manson, Kotobian, Hongkong Sikaan, Lamai Keamatan tahun 2020 Ponsikau. Inilah peserta seterusnya yang memakai nomor 15, Tati Eva Sandra Duin untuk ngadau KDCA Pulau Pinang. Beliau memakai pakaian tradisi yang dipanggil Sinombiaka Tinompunan
artinya baju kecil yang menutupi tubuh wanita. Pada bahagian pinggang terdapat tinggot. Tinggot adalah sejenis kain putih yang terdapat di pinggang si pemakai. Fungsinya adalah sebagai tali pinggang untuk gonok atau tapi yang menutupi bahagian perut dari kemasukan angin. Gonok atau tapi pula adalah skirt panjang untuk menutupi bahagian kaki. Gonok dan sinompiaka dibuat dari kain kapas yang ditenun dan diwarnakan hitam. Pada bahagian pinggang juga dihiasi dari tali pinggang wang siling dolar yang dipanggil limpogot atau betungkang. Selain itu ditambah dengan hiasan tali pinggang tembaga dipanggil tangkong atau sinsing. Seterusnya sunduk atau kulung. Pada hujung sunduk ini selalunya ada lonceng kecil dipanggil giring-giring. Untuk ngadau KDCA Pulau Pinang, Cik Eva Sandra Duin bertugas di Hospital Ward Assistant. Gemar menari, menyanyi, bersukan dan hiking. Fasih berbahasa ibunda Kadazan dan bahasa Melayu. Tepukan gemuruh tuan-tuan dan puan-puan untuk ngadau KDCA Pulau Pinang, Cik Eva Sandra Duin. Kepisangan Yogui Steffi Olga Aidi Insang meminta kuatas inanam Magano Kosiwatan Diti Doma Mason Kotobian Tarotagayo Do Kamatan Kumayo Zu Sabiabi Koto Adan. Kotohodan untuk ngadau inanam Tati Steffi Olga Aidi. Tati Steffi atau juga dikenali sebagai Fifi memakai baju tradisi atau pakaian tradisi Kadazan Pinampang yang dikenali sebagai Sinuangga, menggunakan kain hitam dan bersulamkan benang emas ataupun siling. Baju tradisi Kadazan Pinampang ini biasa digunakan semasa pesta keamatan, perkawinan atau pertandingan Ratu Cantik Unduk Ngadau seperti pada hari ini. Tati Steffi memiliki diploma dalam bidang accountancy dan kini bekerja sebagai seorang pegawai kewangan atau finance officer, dan cita-cita beliau sudah tentunya adalah untuk menjadi seorang accountant yang berjaya. Matlamat hidup Steffi atau Fifi ialah untuk membahagiakan kedua ibu bapa beliau, dan bakat yang ada pada Steffi ialah membuat konten online. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk ngadau inanam Tati Steffi Olga Aidi. Kopi Bersian, Izau Edelin Ertira, Mencoba KDCA Pulau Maganu Zau do Kosibatan Diti, Mamakon, Kotobian Tadau Tagazo do Kaamatan, Kuma do Jozu Toin Sanan, Tohadan. Tapi naik pengabi, Toy Model Tati Edelin Tilon. Untuk ngadau Mantadin Ubang Karambunai. Itati Edelin Tilon, Paibasan, Basanan Kadazan Pinampang. Pakaian tradisi ini adalah pakaian daripada suku kaum Kadazan Pinampang dipanggil Sinuangga. Diperbuat dari kain baldu berwarna hitam, dihiasi dengan siling emas yang diperbuat daripada sulaman benang emas, butang emas, 2 korongsang emas, 1 dodot
yaitu rantai berwarna perak. 3 himpogot diperbuat daripada wang siling berwarna perak. 3 tangkong daripada tembaga bercorak gong dan beberapa hisau berbentuk cincin yang diperbuat daripada gading gajah atau kulit siput, serta sehelai sapu tangan putih atau singlet putih. Pakaian ini juga selalunya dipakai beserta hiasan lain seperti goong atau gelang, rantai atau hamai, anting-anting atau simbol. Itati Edilin Tilon, mantan Ubang Karabunai. Tapi naik ko ngabi, apa bos do Tinau, Sondi, teko kadasan, bos Malazu of English of bos Sina. Peserta ini memiliki matlamat hidup stabil dalam aspek keagamaan, kesehatan, keuangan, dan hubungan kekeluargaan serta kerjaya. Beliau masih menuntut dan gemar menyanyi, membaca, dan backing. Tepukan gemuruh untuk Ngadau Karabunai, Cik Adeline Tilon. Kepisanangan Om Tadi keamatan menggunakan kesatuan. Yoku untuk ngado kenyal ideuna ideuna. Magano oku kesulatan diksi dengan makan kumahasan sinetongawi. Kemudian pada tagayo do keamatan mengkok tahun 2002 hekadun Konsiko. Konsiko untuk Ngadau Kenyal Tati Delina Elsie Denny yang memakai pakaian tradisi Sia Linang Kitan Gana. Perkataan Sia bermaksud baju, Linang Kitan membawa maksud sulaman tangan, dan Gana pula merujuk kepada suku etnik dusun Gana yang terdapat di kawasan Bingkor, Kendingau. Linang Kitan dalam pakaian ini membawa erti sulaman tangan yang menggunakan benang pelbagai warna yang disulam dalam pelbagai bentuk geometri seperti bentuk-bentuk segitiga dan segi empat yang disusun secara berulang mengikut keharmonian warna-warna tertentu sehingga terbentuk corak yang menarik bagi menghiasi pakaian atau sia yang diperbuat daripada kain atau fabrik hitam. Motif linangkit dihasilkan daripada benang halus dan setiap warna melambangkan maksud-maksud tertentu sebagai perlambangan seperti warna merah melambangkan kepahlawan, kuning melambangkan padi, hijau melambangkan kehijauan tanaman sumber makanan, biru sebagai keharmonian dan putih sebagai kesucian. Antara aksesori yang terdapat pada Sia Linang Kitan Gana ialah seperti bamban kosumba atau bunga lelesung disematkan di hujung collar, paun emas atau duit shilling emas, 3 shilling perak yang dipanggil sebagai sinonginan yang berfungsi sebagai butang baju, tali pengikat pinggang yang dikenali sebagai batungkat atau ot sebanyak 3 hingga 5 utas, dan gelang tangan berwarna emas atau perak. Terdapat taburan lonceng yang terdapat pada busana adalah penambah seri rentak tarian dan kelembutan semasa berjalan oleh si pemakai. Tati Delina atau lebih dikenali sebagai Del bercita-cita untuk menjadi seorang jururawat dan kini bekerja di klinik dan surgery swasta. Beliau fasih bertutur dalam bahasa Melayu, bahasa dusun dan juga bahasa Inggris. Tuan-tuan dan puan-puan undur Ngadau Kendingau, Tati Delina Elsie Denny. Kepisanangan Ngaranku isi Jiring Heli binti Guanpo untuk Ngadau Membaku tahun 2023 menganu oku do kesiwatan diti do mason kotobian om konsikaan pada Watagayo do kamatan untuk tahun 2024 konsikau. Hadirin sekalian, inilah untuk Ngadau Daerah Membakut, Tati Suziri Heli Guanpo.
tampil dengan pakaian tradisi yang dipanggil Siak Pinukung. Siak Pinukung merupakan salah satu baju tradisi yang terdapat di daerah Membakun. Terdiri daripada baju baldu berlengan pendek melepasi bahu dan gonong, yaitu skirt panjang daripada kain baldu yang berwarna hitam separas buku lali kaki si pemakai. Siak Pinukung mempunyai keunikan dan keindahan yang tersendiri melalui sulaman yang membentuk motif corak dihias pada pakaian. Siak Pinukung asalnya adalah pakaian yang direka yang mengandungi motif dan corak yang melambangkan kepercayaan dan cara hidup masyarakat dusun Tenggara Kuijau Membakun pada masa lampau. Terdapat beberapa corak dan motif yang dikenakan pada Siak Pinukung berdasarkan alam semula jadi, flora dan fauna. Antaranya adalah sulaman sungguh kaabau, tuntugau, paai manirau, sarinatat, inatilung, kandavai, hubus, hapung, dan pinu ubai. Bagi menaikkan seri si pemakai, siak ini juga dilengkapi dengan aksesoris seperti 3 himpogon, gelang tangan, anting-anting, dan rantai. Pada masa kini, siak Pinukung boleh sesuai dipakai keramaian seperti pesta keamatan. Tati Suzirin Heli Guanpo untuk ngadau daerah Membakun. Tepukan gemuruh hadirin sekalian. Awarong mayawi sunat-sunat kali, ngaranku Anika Sinorman, wakil siap daerah Tongot. Pangku mengalah kesiwatan mengabar awalnya menambut pesta keamatan tahun 2020 terlebih. Tinggalok kalulut. Kita tampilkan peserta nomor 20 untuk ngadau Tongot Tati Anika Isti Norman. Pakaian tradisi yang dipakai oleh Tati Anika ialah baju etnik Sungai Kalabuan. Baju ini diperbuat daripada kain baldu hijau dan kain berwarna hitam. Baju ini diinspirasi daripada suku kaum Sungai Kalabuan yang lebih mengutamakan kehidupan bercucuk tanam dan juga mengemari kehidupan berpindah randa. Baju suku Sungai Kalabuan ini terdiri daripada beberapa warna, antaranya hijau yang membawa maksud golongan muda, merah yang membawa maksud golongan yang bekerja, dan hitam yang membawa maksud golongan yang berpangkat seperti ketua kampung, ketua adat, atau pengamal perubatan tradisional. Baju ini lebih menarik dengan hiasan seperti hiasan kepala sanggul timbuku yang dihiasi menggunakan bunga segar dan timbok. Timbok ini berfungsi sebagai alat senjata pertahanan diri bagi si pemakai timbok. Hiasan baldu bagi si pemakai ini ialah rantai manik sidom yang berwarna merah, putih, kuning, dan batu asli yang berwarna hijau. Rantai ini ditambah dengan lonceng kecil di mana lonceng ini berfungsi sebagai isyarat bahawa si pemakai berada di kawasan yang selamat atau tidak selamat. Tati Anika kini bekerja, bercita-cita untuk menjadi seorang pegawai tadbir dan diplomatik, dan hobi beliau ialah bermain gitar, juga matlamat hidup menjadi penggerak perubahan kepada orang ramai dalam menghasilkan sesuatu yang mampu memberikan manfaat kepada orang ramai. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk ngadau Tongot Tati Anika Isti Norman. Kopi Bosian, Izau Donade Bini Asili, untuk ngadau Bandaraya Kota Kinabalu, Tohu Dubang Maibu, Dubang Kodong Tohu. Maganu Zau, Sibatan Diti, dan Memason,
Kemudian Tadau Tagazo Dekamatan Sumang Sengkang. Foto saja. Tati Dona Dedri anak Philip untuk ngadau Kakadasan Tagazo Kota Kinabalu atau untuk ngadau Bandaraya Kota Kinabalu. Tampil dengan pakaian dipanggil binongkoh Kadasan Pinampang. Pakaian tradisi ini diperbuat daripada kain baldu hitam yang dihiasi dengan siling berwarna keemasan, juga dihiasi dengan beberapa aksesori yaitu butang emas atau bamban emas, paun emas yang dipasang di kiri dan di kanan, dodol, 3 utas himpogot, 3 utas tangkong, 2 gelang tembaga atau gohong yang dipakai di lengan kiri dan kanan. Selain itu, pakaian ini juga dipakai dengan perhiasan seperti sepasang anting-anting atau simpong, seutas rantai atau hamai, dan sepasang titimpok yang dicucuk atau disisipkan pada sanggul si pemakai. Pakaian ini lazimnya dipakai semasa pesta keramaian seperti hari atau pesta Ramadan, majelis perkawinan atau majelis rasmi. Untuk ngadau Bandaraya Kota Kinabalu juga ingin dikenali dengan nama panggilan singkat Dona. Masih menuntut dan memiliki akademik ijazah sarjana muda pendidikan. Tontonan puan-puan, tepukan gemuruh untuk ngadau Bandaraya Kota Kinabalu, Cik Dona Dedri anak Philip.